Pembinaan jambatan Bagan Datuk Sejagup yang menghubungkan Bagan Datuk dengan tiga daerah lain menarik pelaburan syarikat besar industri automotif dan perkapalan antarabangsa. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, tiga syarikat sudah menyatakan minat untuk melabur selain membuka kilangnya di daerah berkenaan. Tambahnya lagi, sebuah syarikat pembuatan bateri dan kenderaan elektrik dari China juga berminat untuk melabur dan rundingan bagi pembelian tanah ladang pembinaan kilang telah dimulakan.